Persatuan Bola Sepak Perak PAFA, antara persatuan yang bergerak aktif dalam melengkapkan proses penswastaan kelab menjelang tarikh akhir yang ditetapkan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM pada September depan. Pengerusi Jawatan Kuasa Khas Bola Sepak Profesional Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Muhammad Fidah Mohamed, mendedahkan menjelang pertengahan September depan, PAFA akan bertukar status kepada Kelab Bola Sepak FC bagi musim depan. Perak antara yang cepat dan bersungguh untuk selesaikan proses penswastaan. Kesemua dokumen yang diperlukan telah lengkap dan hanya menunggu untuk diproses mengikut prosedur yang ditetapkan. Mereka antara negeri yang paling proaktif dalam memastikan proses penswastaan dan juga pemisahan FA kepada FC diselesaikan, kata Fidaus selepas menerima kunjungan delegasi PAFA diketuai Timbalan Presiden PAFA, Dato' Adli Shah Ahmad Tah. Perak antara yang cepat dan bersungguh untuk selesaikan proses penswastaan. Kesemua dokumen yang diperlukan telah lengkap dan hanya menunggu untuk diproses mengikut prosedur yang ditetapkan. Mereka antara negeri yang paling proaktif dalam memastikan proses penswastaan dan juga pemisahan FA kepada FC diselesaikan, kata Fidaus selepas menerima kunjungan delegasi PAFA diketuai Timbalan Presiden PAFA, Dato' Adli Shah Ahmad Tah. Hadir sama Naib Presiden PAFA 1, Dato' Muhammad Yazan Muhammad dan Setiausaha Kehormat PAFA, Muhammad Helmi Mohamed. FAM sebelum ini menegaskan pasukan yang gagal melakukan pemisahan FA kepada FC tidak dibenarkan menyertai Liga Super atau Liga Premier musim depan, sebaliknya diturunkan ke Liga Amatur iaitu Liga M3. Sementara itu, Adli Shah ketika ditemui berkata pihaknya optimis terhadap pertukaran itu kerana PAFA komited untuk melakukannya. Alhamdulillah, FAM telah beri jaminan proses penswastaan kelab akan selesai tidak lama lagi. Kita telah bentangkan segala dokumen yang diperlukan dan mereka berpuas hati, katanya.